Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, cikgu nak tunjuk macam mana kita boleh guna Canva nak buat poster guna Canva dekat smartphone. Okey, awak boleh guna Canva menggunakan ID Delima awak. Mula-mula awak pergi dekat Play Store, awak type Canva. Okey, kat sini dah ada dah Canva. Okey, macam cikgu dah install. Jadi cikgu just open je lah. Okay, open. Okay, awak tengok dekat sini. Macam cikgu dah masuk dah cikgu punya account tau. Nampak ni. Yang ni account Delima cikgu. Okay, untuk Canva awak boleh check kat sini lah. Jadi awak kena sign up dulu. Tak payah sign up. Awak memang dah ada account Delima. Automatik awak ada Canva. Jadi awak log in saja. Log in guna Google. Menggunakan ID Delima. Okay, so awak type lah poster. Okay, poster, search. Okay, kita ambil poster yang kosong je. Create blank ni. Okay, awak ambil create yang blank ni. Dia akan keluar lah macam ni. Template mana yang blank tadi. Okay, yang ni yang projek-projek yang pernah cikgu buat lah. Okay, sekarang ni kita nak pergi dekat, okay, element. Dia kalau guna handphone ni memang susah sikit sebab kita tak nampak. Dia macam terhad sikit kan. Dia punya ni terhad sikit lah. Okay, so poster kosong saya dah tak keluar. Patutnya dah keluar tadi. Poster portrait. Okay, templates pro. Okay, takpelah, awak ambil je lah yang ni. Cikgu tak jumpa pula yang template kosong cikgu tu kan. Okay, yang ini. Okay, cikgu padam semua, jadikan dia template yang kosong. Okay, so dah keluar macam ni. Jadi macam mana kita nak tambah benda-benda dekat dalam ni? Jadi awak pergi dekat tambah ni. Nampak perkataan yang tambah tu, patut awak ambil lah element. Element awak ambil lah reproduction. Reproduction ni ialah pembiakan. Okay, dia akan keluar semua pasal gambar yang pembiakan. Tapi awak janganlah ambil yang ada apa ni? Yang ada pro-pro ni. Pro-pro ni kena bayar. Okay? Awak ambil yang free saja. Okay? So reproduction, woman reproduction. Okay. Dia keluar tak? Dia guna handphone ni dia susah sikit lah. Dia limited sikit. Okay, katakan awak dah pilih yang ini. Okay, awak pilih yang ni. Sorry, dia kalau apa ni, Guna tu kita boleh ni aja tau. Okay, dia dah masuk dah. Nampak tak? Okay, lepas tu awak type lah. Okay, awak tambah apa lagi? Tambahkan teks. Tambahkan teks. Nak teks yang mana, awak boleh pilih. Ni ialah contoh-contoh teks. Okay, yang ni boleh contoh-contoh teks. Ataupun awak nak tambah yang ini je. Okay. Okay, yang ni tajuk besar. Awak tulis lah. Okay. Fungsi sistem pembiakan wanita. Okey, tarik sini sikit. Okey. Dia kalau guna handphone ni dia memang masalah lah sikit. Sebab dia macam sensitif sikit kan.
Awak kena adjust lah. Ni. Okay. Sistem pembiakan perempuan. Awak boleh buat je banyak, berapa banyak pun poster. Nak buat satu poster untuk sistem pembiakan perempuan pun boleh. Ataupun satu poster tu nak campur sekali. Lelaki dengan perempuan. Tak ada masalah. Nak buat sekali. So, dah dapat yang ini. Nanti awak adjust lah bagi elok. Lepas tu awak labelkan lah. Okay. Tambah dekat sini. Okay, boleh. Kita boleh letak garisan. Boleh tambah semua. Okay, awak nak tambah apa? Tambah elemen. Okay. Nak tambah apa? Okay, awak nak draw. Okay, nak draw. Awak nak letak apa? Draw ni. Okay, ni kalau awak nak conteng-conteng. Okay, ambil yang ni. Okay. Ni. Okay. Buatlah elok-elok sikit. Kan? Buatlah elok-elok sikit. Okay, label lah. Okay, tiup fallopio mana? Ni ovari, kan? Kalau nak cancel, pergi dekat sini. Dah. Okay, kita buat balik. Okay. Ni labelkan. Lepas tu yang mana? Tiup fallopio, ovari. Okay. So, dah dapat dah. Lepas tu awak lengkapkan lah poster awak tu, kan. Bila dah ni. Okay, pergi balik. Okay. Nak tambah lain pula. Okay, nak tambah lain, pergi balik dekat design ni tadi. Okay. Pergi dekat elemen. Ataupun awak nak cari foto. Okay, awak cari foto pasal reproduction. Okay, banyak foto awak boleh dapat tau. Woman reproduction. Ataupun awak nak type man reproduction. Oh, dia tak keluar pula. Never mind. Kita ambil reproduction saja. Okay. Ambil yang lelaki punya pula. Okay. Yang itu untuk reproduction. Sekarang ni kalau awak nak okay, awak dah pilih dah yang tu. Ataupun awak nak ambil gambar yang awak simpan. Awak tak nak gambar yang dia bagi ni. Tak sesuai. Okay, awak pergilah dekat upload. Okay, upload. Okay, upload ni dia akan awak kena save dulu image yang awak nak dekat dalam handphone. Yang ni contoh dia gambar-gambar yang cikgu ambil daripada internet. Kan, cikgu dah simpan. Jadi cikgu nak gambar ni. Jadi cikgu tekan gambar ni, dia terus masuk dekat kita punya worksheet tadi tu. Okay. Jadi awak boleh pilih lah. Okay. So sekarang ni katakan dah siap. Macam mana kita nak save? Okay, awak nampak tak tanda ni? Ni tanda ni dekat sebelah crown ni. Okay, awak pergilah down. Download save image. Okay, katakan awak dah save macam ni. Yang tak siap lah ni, sebab cikgu guna handphone je. Just tutorial nak nak ni. Jadi send item tu. Okay, cikgu letak dekat WhatsApp cikgu. Okay, sini. Okay. Dia dah save dekat Canva. Okay, yang ni kalau guna handphone. Jadi awak bolehlah buat 2-3. Lepas tu awak buatlah untuk persenyawaan pula. Okay, boleh tak? Okay, awak cuba buat dulu. Okay, tu saja. Assalamualaikum.